Justeru dalam forum ini kita akan membincangkan bagaimanakah pelajar universiti, calon SPM dan murid biasa mampu menangani cabaran norma baru. Diharapkan semua penonton dapat menunggu sehingga selesai program ini kerana kita akan mengajukan soalan-soalan yang menarik yang akan dikupas oleh ahli-ahli panel kita. Kita juga akan ada cabutan bertuah. So, bagi memastikan rakan dan para hadirin berpeluang mendapat cabutan bertuah, pastikan anda mengisi link yang akan dikongsikan di ruang chat di YouTube Live. Okay. Kita juga akan adakan ruangan Q&A di hujung program nanti. Rakan-rakan yang ingin bertanya boleh type soalan di ruangan chat di YouTube Live. Tanpa melengahkan masa, saya ingin memperkenalkan ahli-ahli panel kita. Okay. Ahli panel kita yang pertama merupakan bekas pelajar SMK Taman Melawati, iaitu saudari Nik Nur Adlina binti Ni Aris, yang merupakan pelajar bidang perubatan di Universiti Islam Antarabangsa Malaysia UIA. Beliau juga merupakan pelajar cemerlang dan tokoh murid SMK Taman Melawati pada tahun 2018. Apa khabar Kak Adlina? Kau baik. Okey. Seterusnya, saya ingin memperkenalkan ahli panel kita yang kedua, iaitu saudari Nur Aisyah Safia binti Juhaidi, yang merupakan murid dari kelas 5 Ibnu Sina dan juga merupakan calon SPM pada tahun ini. Apa khabar Kak Aisyah? Khabar baik, alhamdulillah. Okey. Ahli panel kita yang ketiga ialah saudara Muhammad Luqman Harith Shah bin Iman Shah yang merupakan murid dari tingkatan 4 Ibnu Sina. Apa khabar Luqman? Sihat? Khabar baik, alhamdulillah. Okey, sebelum kita memulakan sesi soal jawab forum kita, marilah kita sama-sama mendengar amanat daripada Puan Zarina binti Mahmud, pengetua cemerlang SMK Taman Melawati. Persilakan untuk kita dengar bersama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang dihormati Barisan Penolong Kanan SMK Taman Melawati, Barisan Guru-Guru Kanan Mata Pelajaran, Guru-Guru, Ibu Bapa, Penjaga dan Murid-Murid SMK Taman Melawati, khususnya anak-anak pembimbing rakan sebaya yang dikasihi sekalian. Terlebih dahulu, saya ingin merakamkan rasa syukur kehadrat Ilahi kerana dengan izinnya kita dapat bertemu di platform YouTube dalam forum santai Minggu PRS Prihatin dengan tajuk kita ialah Menyahut Cabaran Norma Baharu. Ucapan terima kasih dirakamkan kepada pihak penganjur program iaitu Pembimbing Rakan Sebaya SMK Taman Melawati dan Unit Bimbingan dan Kaunseling kerana telah memberi peluang kepada saya merakamkan sepatah dua kata dalam program pada hari ini. Tahniah sekali lagi saya ucapkan kepada Barisan Kepimpinan Pembimbing Rakan Sebaya SMK Taman Melawati kerana berinisiatif dan proaktif dalam menyediakan alternatif program dalam keadaan norma baharu yang kita sedang hadapi sekarang ini. Murid-murid dan hadirin sekalian, anak-anak remaja ini seringkali bergantung kepada rakan sebaya dalam mencari identiti diri. Jika rakan sebaya yang dikampanyi itu mempunyai pengaruh yang positif, maka positiflah perlakuannya. Begitu jugalah sebaliknya. Oleh itu, dalam mewujudkan budaya yang sihat dan positif dalam kalangan remaja, khususnya anak-anak SMK Taman Melawati, saya percaya usaha PRS dalam menganjurkan program seperti ini amat menepati tugas dan peranan mereka dalam membantu anak-anak rakan-rakan menyesuaikan diri untuk berhadapan dengan cabaran norma baharu ini. Syabas diucapkan. Sekalian, penularan wabak COVID-19 menuntut pelbagai perubahan dalam kehidupan kita. Nak tak nak, kita perlulah menyesuaikan diri dalam paling penting mengubah sikap
yang akan menghalang kita dari menyambut cabaran norma baru ini. Saya percaya ini akan memberi kesan kepada anak-anak sekalian. Namun, janganlah jadikan ini sebagai alasan tanpa kita berusaha melakukan kepada sesuatu yang lebih baik. Cabarlah diri kita. Jadikanlah dugaan ini sebagai faktor untuk pembakar semangat kepada kita untuk terus meningkatkan pencapaian diri kita. Anak-anak yang dikasihi sekalian, pihak sekolah sebenarnya telah banyak membantu dalam menangani isu berkaitan pembelajaran atas talian sejak bermulanya pandemik COVID-19 ini. Sumbangan dari pelbagai pihak dalam membantu menjayakan projek telefon kasih anjuran UBK telah mendapat membantu ramai murid sejak PKP fasa 1 hinggalah 3.0. Murid-murid yang terpilih telah menerima sumbangan gadget seperti laptop, telefon pintar, tambah nilai sebanyak RM30 setiap bulan sepanjang berlangsungnya PDPH. Selain itu, guru-guru juga sentiasa cakna dengan pembelajaran anak-anak agar anak-anak tidak ketinggalan walaupun belajar secara PDPH. Saya juga percaya ibu bapa penjaga anak-anak turut memainkan peranan penting dalam menyokong utama kepada emosi anak-anak dan membuat pemantauan yang konsisten bagi memastikan keberadaan anak-anak semasa kelas online. Kita semua perlu bekerjasama dalam mewujudkan pembelajaran di atas talian yang berkesan tanpa menyebabkan sesiapa pun ketinggalan. Murid-murid yang saya kasihi sekalian, sebagai pengakhiran kepada ucapan saya, besarlah harapan agar anak-anak tingkatkan disiplin diri. Uruskanlah masa anda agar anda tidak ketinggalan dalam pembelajaran. Sertailah PDPR dengan penuh rasa bertanggungjawab. Hormatilah guru-guru anda. Berilah tumpuan sepenuhnya dan proaktiflah sepanjang kelas asas talian. Jangan biarkan guru anda bersendirian di dalam kelas tanpa respon dari anak-anak sekalian. Tidak ada teman seperti akhlak yang baik dan tidak ada harta warisan seperti adab. Ilmu perlu dituntut dengan penuh adab demi meraih keberkatan. Sekian sahaja. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera. Demikianlah ucapan dan pesanan daripada pengetua kita Puan Zarina binti Mahmud. Untuk makluman semua para hadirin dan ahli panel, kita sebenarnya telah membuat survey dahulu sebelum kita nak buat forum ni. Dan kita telah tanya rakan-rakan apakah cabaran menghadapi norma baru ini. Untuk itu, mari kita sama-sama tontonkan sedikit bingkisan daripada hasil survey yang kita lakukan. Dipersilakan. Hi guys, so I was told to make a video on my thoughts on online classes. So far it's going very good. I understand what teachers are teaching me, but I really prefer the physical classes at school. There is a few problems, like when I'm not able to focus in class since we are learning through screens, but other than that, everything's all fine. Kekurangan dia adalah seperti internet. Internet ni, bila kita tak ada internet ataupun internet kita slow, susah untuk kita belajar secara online. Rasa macam lagi best lah daripada kelas biasa. But the bad thing is that I don't really like is that jadual tidur. I had a hard time bangun pagi sebab saya selalu tidur lambat.
And I think most of the younger generations prefer to sleep like at 2 a.m. like because they're playing games or something like that. So I just feel like it's much harder for people who have addictions to like playing with their phone for too long. And that's it. bye. Baiklah, tanpa membuang masa, kita akan bergerak kepada soalan-soalan yang akan ditanya kepada ahli-ahli panel. Dan saya harap semua panel dah bersedia dengan soalan-soalan. Okey, soalan pertama. Mungkin kita boleh kupas dari tajuk forum kita sendiri iaitu menyahut cabaran norma baharu. Daripada perkataan cabaran itu sendiri, setiap individu menghadapi setiap cabaran dalam norma baharu ini. Namun cabaran itu mungkin berbeza mengikut individu itu hadapi. Jadi di sini boleh tak Kak Alina sebagai panel yang pertama kongsikan apa cabaran yang Kak Alina hadapi sebagai pelajar universiti? Silakan. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih kepada moderator kita pada hari ini, Adik Wafa. Assalamualaikum kepada sidang hadirin yang dihormati. Seperti yang Wafa katakan tadi, saya Adlina dan saya seorang bekas pelajar SMKTM. Saya merupakan calon SMKTM. Okay. Saya merupakan bekas calon SPM tahun 2018. Dan Alhamdulillah sekarang saya sambung belajar. Saya mengambil degree MBBS, Bachelor in Medicine and Surgery di UIAM, University Islam Antarabangsa Malaysia di kampus Kuantan, Pahang. Okay, bagi menjawab soalan pertama tadi, cabaran yang boleh dikatakan semua pelajar hadapi semasa PDP dalam talian ini adalah susah nak biasakan diri dengan online class, cara pembelajaran yang baru. Susah nak adapt kiranya lah. Okay, seperti yang kita semua tahu by now, PDP secara fizikal, face to face, masih lagi tidak dibenarkan oleh kerajaan. So pembelajaran dalam talian terpaksa dilakukan untuk gantikan face to face learning. Jadi pembelajaran talian sama ada through applications like Zoom, Google Meet, WhatsApp and so on. Kalau kita nak bezakan cara kita belajar dulu dengan sekarang memang sangat berbeza. Okay, bayangkan dari kecil lagi parents kita hantar kita pergi tadika untuk belajar ABC, belajar mewarna dengan kawan-kawan semua and sambung belajar pula dekat sekolah rendah, dekat sekolah menengah. Semua tu kita belajar face to face dengan guru, dengan kawan semua kan. But now it's already been over a year since we started with online classes. As I said before, jumpa cikgu, jumpa kawan pun through Google Meet or Microsoft Teams kan. Tu pun time meet tu je. And then dah habis tu dah lah tak ada jumpa, takkan nak buat room baru untuk saja borak dengan kawan kan. So and bahan belajar pun daripada dapat kertas dekat sekolah, dapat handout dari cikgu, ada buku semua. Now everything is digitalized. Everything is in PDF form for me lah. My lecture notes semua, slides semua in PDF form and everything kena download. Lectures, kelas pun recorded and all kan. And of course bila kita start online class semua terkejut sebab daripada something that we've been used to, that we've been doing for 10 to 15 years of our lives. Macam kita belajar fizikal semua dekat sekolah, kita pergi sekolah semua. Tiba-tiba kena duduk rumah, kena belajar online. Kena belajar macam mana nak pakai Google Meet lah, kena ada email lah, kena ada Microsoft Teams, attendance semua online juga. And nak submit kerja semua online. So my point is, susah lah untuk biasakan diri dengan benda-benda baru. Change isn't easy. It takes time and macam to develop new habits, new mindsets can be very difficult for everyone. Tak kisah umur tua ke muda ke, still belajar, tengah kerja. But for the sake of our education, for our lives, we have to try. Okay, thank you. Okay, thank you Kak Adlina atas perkongsian tadi. So, Wafa rasa memang betul lah dia kita akan menjadi struggle dengan pembelajaran yang baru sebab kita pun masih lagi baru dengan suasana yang macam ni. Kita pun dah belum, kita kena adapt lagi dengan benda-benda macam ni sebab yelah kita sebelum ni belajar secara bersemuka and tiba-tiba macam ni kena online class and mungkin benda tu macam tak biasa lagi bagi sesetengah orang. Okay, itu untuk pendapat
Kak Adlina. Jadi kita akan teruskan pula dengan pendapat Kak Aisyah. Okay. Kak Aisyah sebagai calon SPM, mungkin cabaran lebih mencabar dan memberi tekanan. Apakah cabaran yang Kak Aisyah hadapi dalam norma baru ini? Silakan. Okay. Terima kasih for the question. Terlebih dahulu, Aisyah nak perkenalkan diri. Nama saya Nur Aisyah Safian Tijahidi. Orang selalu panggil Aisyah JJ. Baiklah. Saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada para penganjur iaitu Barisan PRS serta moderator kita dan hadirin-hadiran yang berada dalam sesi maya kita pada hari ini. Baiklah, berbalik kepada soalan Wafa tadi iaitu apakah cabaran yang saya lalui sebagai pelajar SPM kan. So basically lebih moliklah kalau saya ambil dari field education field sebab kita pun memang tengah lalui pembelajaran dalam talian kan. So pembelajaran dalam talian is a challenge itself, but for me the biggest challenge that SPM student has to go through is dari segi pengendalian emosi para pelajar sebab waktu SPM ni kita usually ada a lot of breakdown and breakdown is not something that we should take it lightly. So dari situ kita kena cari cara, kita kena cari a way for us to kendalikan emosi dengan betul. So itulah dia para pelajar, itulah dia pada pendapat saya, para pelajar perlu mengatasi emosi semasa PDPR ni. Itu sahaja dari saya. Okay, terima kasih Kak Aisyah atas perkongsian. So cabaran bagi Kak Aisyah ialah dari segi emosi. Macam mana dia nak kendalikan emosi dengan pembelajaran yang baru. Sebab sebelum ni pun belajar macam sebelum ni dekat sekolah. So macam mana kita nak terima benda tu baru. Macam mana kita, emosi kita mungkin akan terganggu dengan pembelajaran yang baru. So memang itu memang sebenarnya satu cabaran yang besar kepada pelajar lah. Okay, bagaimana pula dengan cabaran yang dihadapi oleh murid biasa. Mungkin Luqman boleh kongsikan apakah cabaran yang Luqman hadapi dalam musim pandemik ni. Okay, silakan. Okay, terima kasih Wafa. Sebelum itu, biar saya mengenalkan diri saya terlebih dahulu. Nama saya Muhammad Luqman Harishah bin Iman Shah daripada kelas 4 Ibn Sina ataupun saya lebih dikenali sebagai Luki. Cabaran yang saya menghadapi pada waktu pandemik ini ialah cabaran emosi. Saya contohnya, saya merupakan seorang murid yang extrovert yang menyukai human contact. Di mana saya suka pergi ke sekolah, saya suka bila belajar bersemuka, saya juga suka berborak dengan kawan-kawan. Jadi apabila pandemik ini bermula, dia merupakan sebuah perubahan yang sangat drastik bagi saya. Jadi pada mulanya saya tidak merasakan pandemik ini, tapi lama kelamaan dia perlahan-lahan datang kat diri saya. Jadi pada waktu ini saya sangat terkesan dengan pandemik ini, tapi saya masih lagi staying strong. Okay, itu sahaja daripada saya. Okay, terima kasih Luqman. So cabaran bagi Luqman tadi, dia macam rasa macam stres sebab dia orang yang suka keluar berjumpa kawan. Lepas tu tiba-tiba macam kita tak boleh nak keluar pula. So benda tu macam satu cabaran untuk kita sebagai pelajar. Kita nak belajar macam mana kalau kita asyik fikir pasal macam tu je. So itu pun mestinya satu cabaran bagi pelajar. Okay, berbalik kepada tajuk forum kita menyahut cabaran. Cabaran norma baru, rasanya setiap orang akan menghadapi masalah dalam pembelajaran baru. Apakah punca kepada masalah ini? Jadi saya ingin bertanya kepada Kak Adlina sebagai seorang pelajar universiti, apakah punca-punca kepada masalah ini? Silakan. Okay, terima kasih again Wafa. Jadi untuk punca, saya nak fokus pada persediaan menghadapi kelas dalam talian ini. So kalau kita cakap pasal persediaan, of course punca yang macam buatkan kita susah untuk hadapi online class ni maybe kekangan dari segi kemudahan. Either gadget, internet, tempat kita belajar, bahan kita nak belajar tu semua. Okay. So untuk first saya nak sentuh pada gadget. Setiap pelajar untuk online class ni wajib ada gadget sekurang-kurangnya. Telefon pintar or basically your handphone lah kan, and others like tablets, iPads, laptop that will make online class, online learning easier. So gadget ni penting untuk
belajar access application, aplikasi-aplikasi yang cikgu semua gunalah untuk belajar. Macam saya mention tadi, again, Google Meet, WhatsApp, Microsoft Teams, semua ni penting sebab segala pengumuman macam waktu-waktu kelas, korang semua dapat link Google Meet semua dekat WhatsApp semua kan. So every macam waktu-waktu kelas, kerja rumah, message-message penting yang nak disampaikan oleh cikgu korang, semua akan diumumkan, akan disampaikan online. Everything is online now. And untuk saya di UIA, batch saya ada satu group pengumuman where macam everything, kita punya jadual kelas a day before mesti di-announce dalam group tu. Semua quiz yang kita kena siapkan, assignment kena siapkan before due date, kita punya attendance semua online juga. So it's very important for each students to have at least one gadget to go through the online classes. And tanpa gadget also, kita tak mampu nak stay up to date dengan every information yang cikgu kita bagi. Okay, so next kemudahan yang I want to touch is internet. So tempat belajar yang kurang kondusif affects students. So contohnya tempat belajar yang kurang mendapat pencapaian internet yang laju. So PDP dalam talian ni sebenarnya pelajar memang kena rely on internet je lah. Internet data yang diorang ada. And kalau internet dah laju pun, maybe internet tu tak cukup untuk satu semester tu, untuk sebulan. Untuk kalau pelajar universiti, kita pakai semester. So tu untuk yang pakai data sendiri lah. Ni kalau alhamdulillah yang duduk kat rumah, ada parents ada provide wifi untuk everyone. Even though sometimes we have wifi, it's fast enough. Maybe kita ada adik-beradik yang ada online class juga. So jadi kelajuan wifi tu, kelajuan internet becomes slower because your siblings are using the internet too. So that affects our line. And if katakan kita terputus talian sebab tak ada internet tak cukup kuat, that affects our learning, online learning. Because macam bila tengah belajar, disconnected. Of course rasa demotivated, rasa macam ish dah lah online class ni, penatlah nak physical. Macam I'm sure everyone has been through that and it's okay. So yeah, that's all from me. Okay, thank you Kak Alina atas perkongsian. So for us pun memang betul, antara puncanya ialah menghadapi kekangan kemudahan gadget. Okay, macam kita kalau nak online class, kita kena ada laptop and handphone. Benda tu macam basic kita kena ada nak online class. And then dari segi internet, macam Kak Alina cakap, bila internet slow, benda tu boleh lari and kita macam tak fokus dalam kelas bila ada lagging and sebagainya. So kadang-kadang masalah boleh timbul kalau punca-punca tu ada. So baiklah, bagaimana pula dengan pendapat Kak Aisyah? Apa pendapat Kak Aisyah tentang punca yang menyebabkan masalah ni timbul? Okay, thank you Wafar for the question. So nama pun satu cabaran, mesti ada satu punca, titik permulaan daripada cabaran tersebut. Then it's really important for us to identify the titik permulaan, sebab bila kita identify satu masalah, kita boleh cari satu solusi yang efektif dalam menyelesaikan masalah tersebut. So pada pendapat Aisyah, dari segi SPM students, Aisyah rasa most students sekarang dia orang rasa demotivated untuk belajar. So demotivated, perasaan demotivated ni bukannya satu perasaan yang kita malas untuk belajar tau. It's just a feeling where you're tired of everything. Sebab pandemik ni dia memberikan banyak kesan kepada emosi para pelajar. So in a way dia boleh buatkan rasa kita rasa penat, and that leads to demotivation. And demotivation, also to clarify, demotivation and motivation is two different things. Motivation is a source for you to keep going, tapi demotivated ataupun feeling motivated is different. Sebab yang tu is like basically di mana like your spark to start on something. Tapi bila pelajar rasa demotivated, benda tu pembelajaran rasa susah sebab kita tak ada like that spark untuk kita go on with the study, with our studies. And I think the biggest factor yang lead to demotivation for now is because that
suasana ataupun environment pembelajaran di sekolah dengan dekat rumah sangat berbeza. Sebab bila kita ke sekolah, kita dah ada mindset kita nak belajar sebab yelah itu pun memang purpose kita nak pergi sekolah kan. But then when we're at home, kita dah ada mindset oh ni tempat kita nak berehat. So bila benda perubahan ni berlaku secara drastik, kita pun kita tak bersedia dengan pembelajaran dalam talian. So kita pun tak boleh nak adapt macam apa yang Kak Ad cakap tadi. So bila kita tak boleh nak adapt, benda tu lama-lama dia akan jadi satu perasaan yang menyebabkan kita akan lead to demotivation. So itu sahaja daripada saya. Okay, thank you Kak Aisyah atas perkongsian. So apa yang saya boleh kupaskan dari perkongsian Kak Aisyah tadi ialah berpunca dari sikap pelajar. Kadang-kadang pelajar berasa bermotivated sebab suasana di sekolah dan rumah yang berbeza and dia tak dapat lagi nak menyesuaikan diri dengan keadaan macam tu. So itu juga merupakan saya rasa satu punca yang saya rasa semua pelajar kot boleh jadi macam ni. Okay, baiklah, Lukman. Tadi Kak Aisyah dah cakap yang punca datang daripada sikap pelajar sendiri. Bagi pandangan Lukman pula, apa punca sebenar cabaran-cabaran berlaku bagi pelajar dalam norma baru ini? Okay, silakan. Okay, terima kasih Wafa. Pada pendapat saya, seorang murid yang tidak mempunyai apa-apa keperiksaan besar, saya merasakan cabaran yang antara kami menghadapi ialah gangguan di rumah. Apabila saya mengatakan gangguan di rumah, apa yang saya maksudkan ialah contohnya gangguan daripada adik ataupun gangguan daripada ibu bapa, gangguan seperti itu. Contohnya, saya faham setengah daripada kita mempunyai adik-beradik dan mempunyai tanggungjawab yang sangat besar. Jadi kadang-kadang apabila kita tengah online kelas tu, nanti adik datang nak minta tolong ajar dia buat ajar dia nak buat kerja rumah, lepas tu nanti mungkin abang ataupun kakak datang masuk nak minta tolong buat ini ataupun itu, dan kadang-kadang ibu bapa, setengah ibu bapa juga tidak memahami yang kita sebagai murid yang belajar secara atas talian tidak boleh meninggalkan tempat kita. Jadi di sini saya ingin menyelit harapan saya untuk ibu bapa memahami yang kami sebagai murid tak boleh meninggalkan tempat kami kerana kami kerana kami perlu fokus di skrin saja seolah-olah kami berada di sekolah. Contohnya kalau sekolah biasa, boleh ke kita main bangun, keluar kelas dan pergi tempat lain? Tak boleh kan? Sama juga dengan online kelas ni. Itu saja daripada saya. Okay, terima kasih Lokman. So tadi Lokman cakap punca dia datang daripada gangguan bunyi dan ahli keluarga. Okay, yang ni pun memang punca yang aku rasa memang punca masalah bagi pelajar lah, sebab macam Wafa sendiri pun kadang-kadang kat rumah belajar tiba-tiba je ada bunyi kat luar and kadang-kadang tiba-tiba je mak panggil suruh buat tu, buat ni. So kita sebagai pelajar, kita pun tak nak kan tinggalkan tempat kita belajar. Kita nak fokuskan dalam kelas. So yelah, terutamanya macam yang ada adik-adik kecil tu, dia macam tiba-tiba suruh ajar tu, ajar ni yang macam Luman cakap. So itulah, kita kena pandai nak uruskan benda-benda yang macam tu. Dia dengan parents kita. Okay. Baiklah, rasanya kita akan bagi ahli panel kita rehat sekejap. Sementara ahli panel kita berehat, kita akan buat cabutan bertuah seperti yang saya katakan pada awal program tadi. Untuk cabutan bertuah sesi pertama ini, kita akan cabut 5 nombor yang bertuah yang akan menerima hadiah daripada unit bimbingan dan kaunseling. Dan kita akan dan hadiah akan disampaikan apabila kita bersemuka di sekolah nanti. Okey, untuk pengetahuan semua, nombor cabutan bertuah ini adalah berdasarkan kepada pendaftaran cabutan bertuah. Okey, saya akan minta ahli panel untuk cabut nombor bertuah. Okey, so ahli panel kita yang pertama, Kak Adlina, boleh tak cabut nombor bertuah, dua nombor bertuah? Okey, sebab birthday saya 16 Mac, saya nak pilih nombor 16. Okay. Satu lagi. Nombor 58. Okay. Sementara tu kita tunggu dulu nama yang dapat hadiah ni. Nombor 58. Okay, sementara tu kita tunggu dulu cikgu nak tengok rekod nama siapa yang dapat nombor yang bertuah ni.
Oh, okay. Okay, kita teruskan dengan cabutan bertuah lagi. So, saya nak minta panel yang kedua iaitu Kak Aisyah untuk mencabut lagi dua nombor. Okay. Aisyah ambil nombor 18 dengan satu lagi nombor 6. Okay. Thank you, Kak Aisyah. Okay. Then, Luqman, tolong pilih satu nombor. Saya memilih nombor 36. 36, okey. Okey, so kita tunggu sekejap eh. Cikgu nak bagi. Okey, cabutan nombor 16. Menanya ialah... Aisyah Batrisha. Okay. Oh, Alia Batrisha. Okay, nombor 16, Alia Batrisha. Tanya ya, Alia. Sebentar ya. Okey, nombor 58, tanya kepada Ikram Syahmi. Tanya Ikram. Sebentar ya. Okey, nombor 18 tadi, tanya kepada Asnisa binti Afandi. Okey, nombor 6 tadi, tanya kepada Norfal Israfil. Okey. Okey, tanya juga kepada pemilik nombor 36 iaitu Adliana Afrina. Okey. Okey, good job. Tanya ya kepada semua pemenang. Okey. Kita akan type nama pemenang ni dekat ruangan chat nanti. Okay, so nanti boleh cek baliklah tengok. And hadiah nanti boleh ambil nanti dekat sekolah. Okay, masih bersemuka nanti. Okay. Okay, kita selesai dengan cabutan bertuah untuk persinggahan pertama. Nanti kita akan sambung lagi 5 cabutan bertuah di akhir program nanti. Okay. Berbalik kepada sesi forum kita. Tadi kita dah bincang pasal cabaran yang kita hadapi dan punca-punca cabaran itu terjadi. Sekarang kita bincang pula apakah implikasi atau kesan yang dilalui oleh pelajar dalam era pendidikan norma baru. Untuk kita kupas lebih lanjut, kita mulakan dengan Kak Adlina. Okey, bagi pendapat Kak Adlina macam mana? Apa implikasi sebenarnya yang dihadapi oleh Kak Adlina dalam menghadapi cabaran norma baru sebagai pelajar di universiti? Silakan. Okay. Terima kasih Wafa untuk soalan ketiga kita. Okay, bagi saya, pendidikan norma baru ni memberi kesan kepada setiap pelajar terutamanya kepada soft skills mereka. Soft skills yang saya maksudkan ni macam communication skills, social skills, leadership skills and critical thinking skills. Okay, so untuk communication and social skills ni, kalau dekat sekolah, dalam kelas kita boleh berbincang dengan kawan, kita boleh berborak dengan diorang. Lepas tu kalau kita join aktiviti koko ke, macam sports ke, mesti kita macam ada dalam satu group and kita kena okay, kalau dekat sekolah ni, kalau dekat sekolah ni kita boleh bincang dengan kawan, kita boleh berborak dengan diorang dalam kelas and kalau kita join aktiviti apa-apa, we will be put into a group that requires us to communicate, to work together. So, bila kita dalam pembelajaran dalam talian ni,
kita communicate mostly through WhatsApp je. And kalau macam terdesak nak bercakap face to face, mesti kita kena video call dengan kawan. And to me that really affects students punya social skills, kita punya communication skills dengan guru, dengan lecturer semua, dengan orang lebih tua dari kita. Basically all our social skills. So and PDPR ni memang tak boleh dinafikan. Nak buat aktiviti pun yang social activities memang is restricted. Susah sangat nak buat untuk pelajar-pelajar sekarang ni. That's why I really respect pihak UBKS MKTM for doing this forum and the other activities throughout minggu PRS Prihatin ni, sebab it's important for students macam korang ya, untuk start dari sekolah lagi, untuk develop your soft skills, your social skills, macam korang punya presentation skills semua, untuk korang pakai time masuk universiti nanti, untuk kerja nanti. So yeah, I think online learning affects our social skills, tak kisah students dari peringkat mana-mana pun, sekolah ke universiti. Okay, terima kasih Kak Adlina. So seperti yang dikatakan oleh Kak Adlina tadi, implikasinya atau kesannya ialah kekurangan kemahiran berkomunikasi dengan masyarakat dan social skill juga akan terjejas terhadap pelajar itu sendiri. Sebab sebelum ni pun kat sekolah kita macam ada buat group dalam kelas, and kita dalam masa yang sama benda tu macam kita berkomunikasi kan. So benda tu bila kita sekarang ni kita dah tak boleh buat benda tu, and kita dah tak ada macam group dalam kelas sebelum ni. So kita punya komunikasi tu boleh terjejas. And sebab kita pun macam Kak Aina cakap, tak ada aktiviti-aktiviti sosial yang dibuat sekarang. So benda tu sebenarnya menjejaskan kita punya kemahiran lah, kemahiran sosial, kemahiran berkomunikasi dan sebagainya. Okay, terima kasih Kak Lina. So kita beralih pula kepada Kak Aisyah. Kesan apa pula yang Kak Aisyah hadapi dalam cabaran norma baru? Silakan. Okay, terima kasih Wafa for the question. Okay, so kita memang sedia maklum waktu pandemik ni memang banyak kesan. Dia berikan banyak kesan kepada semua pihak, especially to the students itself. Sebab PDPR, as we all know, is a new thing and tak semua orang boleh adapt to it kan. So untuk Aisyah, Aisyah mentioned about how kita tak boleh nak kendalikan emosi para pelajar, and that is one cabaran. Dan benda tu dia memberikan kesan kepada mental health of the students itself. So kesihatan mental para pelajar terjejas waktu pandemik ni. Okay, especially waktu last year, waktu my year, form 4 year, kita orang kan mostly PDPR, and kita pun tahu calon SPM 2020 time tu, diorang kena tangguh diorang punya tarik SPM beberapa kali, dan benda tu sedikit sebanyak memberikan impak kepada kita orang punya batch, sebab kita orang pun mengenangkan nasib, adakah nasib kita orang akan sama macam diorang, and the way that we see this year, there's a high chance gonna be the same. And I think benda, I think yang teragak nasib ni is will lead to anxiety, and memang benda tu buat sometimes boleh buat Aisyah rasa anxious about my own SPM yang Aisyah pun tak tahu bila Aisyah akan duduki. And talking about anxiety, benda ni anxiety, mental health problem like depression, stress, benda tu bukan something new to us and it's not something asing lah for generasi zaman sekarang. And since kita kat rumah, mostly kat rumah, I think it's really important for the elder generation like our parents or maybe our grandparents to understand that this mental health problem doesn't have to do anything with your agama, faith, or probably because of perasaan malas or maybe just, you know, gangguan emosi ni kan. Sebab benda ni bukannya masalah mental bukannya sesuatu yang kita minta, dan benda ni perlu dibendung secara secepat mungkin. Dan especially bila kita belajar dekat rumah, kita tak ada siapa nak rely on. We don't have friends around us. Kita tak ada company dekat around us. So we only have our parents. That's why I think it's really important for the elder generation to understand deeply about mental health problem. And mental health para pelajar juga, dari segi akademik, dia boleh lead to academic anxiety sebab SPM ni
untuk kita orang is like a benchmark of like our own success in the future. Sebab kalau let's say kita orang tak dapat apa yang kita orang aim, macam contoh Aisyah aim senang A+, tapi Aisyah tak dapat, then I cannot go further to the university that I wanted. So that is why I think PDPR ni dia memberikan kesan dari segi mental health, especially dari segi academic anxiety saja. Okay, thank you Kak Aisyah. So antara kesan yang dihadapi oleh Kak Aisyah yang Kak Aisyah cakap tadi, macam Kak Aisyah rasa bimbang and risau kan untuk menghadapi peperiksaan SPM. Sebab kita pun dah tengok apa yang jadi kat tahun lepas diorang tangguh and diorang jadi promax dan sebagainya. So tekanan tu dia boleh menjejaskan kesihatan mental dan membawa kepada anxiety. So itu pun Wafa rasa kalau Wafa berada di tempat Kak Aisyah sebagai calon SPM tahun ni pun Wafa akan rasa benda yang sama, takut, nervous dan lain-lain lah. Okay, Luqman pula. Okay, Luqman, apa implikasi yang Luqman hadapi dalam cabaran norma baru ini? Silakan. Okay, thank you Wafa. Apa implikasi yang saya menghadapi pada norma baru ini ialah tahap stres yang tinggi. Apabila PDPR bermula, saya pada mulanya seperti saya sebut sebelum ini, saya tidak merasakan sangat. Tapi lama kelamaan apabila saya mengambil aliran sains di mana saya belajar subjek elektif saya ialah bio, fizik, kimia dan admat. Jadi apabila empat subjek ni belajar secara online, sangat susah untuk faham. Dan saya pula kelas Ibn Sina. Jadi saya mempunyai satu di mana guru-guru berharap untuk dapat results yang cemerlang. Jadi saya rasa tertekan dengan pressure tu. Jadi karakter saya jadi lebih stres. Tambah pula seperti saya sebut sebelum ini, saya merupakan seorang murid yang extrovert. Di mana saya menyukakan human interaction. Dan tanpa human interaction, stres saya terkumpul, saya tak tahu kat mana nak luahkan. Jadi ibarat saya pergi ke sekolah, berjumpa kawan-kawan, berjumpa dengan guru-guru, itu sebagai sebuah outlet stres saya. Dan tanpa outlet stres saya, saya tak tahu kat mana saya nak buang stres saya. Dan seperti Kak Aisyah menyebut sebelum ini, stres ini boleh membawa kepada depression, anxiety. Saya pernah mengalami depression sebelum ini pada waktu PDPR. Saya rasa ingin putus asa. Tapi alhamdulillah saya masih kuat. Jadi itu saja daripada saya. Terima kasih. Okay, terima kasih Luqman. So implikasi yang berlaku atas Luqman ni sebenarnya dia macam Luqman rasa stres sebab dia lah belajar macam ni, lepas tu parents pula push belajar, kita pun macam baru dengan benda ni. So itulah kita akan rasa stres and benda tu boleh datangkan anxiety dan kemurungan kepada kita sebenarnya. So berbalik pada kemurungan tadi, seperti yang kita tahu kemurungan ni dia bagi kesan yang buruk kepada kita. So kita perlu berusaha sebenarnya untuk mencari cara untuk mengatasinya daripada perkara ini berlaku. Okay, jadi kita kupaskan cara atau solusi dan kita akan kongsikan dengan rakan-rakan kita cara untuk menangani masalah yang dihadapi. Okay. Untuk membincangkan solusi kita, apa kata kita mula dengan panel kita yang pertama iaitu Kak Adlina. Okey, pada pendapat Kak Adlina, apa solusi terbaik untuk menghadapi cabaran norma baru ini? Okey, so untuk macam Luqman cakap tadi, kita bila belajar online ni kita jadi stres apa semua, jadi tak nak belajar. So macam and online learning dah pejam celik dah lebih setahun dah. So and we don't know when this pandemic in Malaysia is going to end. So macam mana pun kita kena cari cara, kita kena cari inisiatif dan alternatif baru untuk sesuaikan diri dengan online learning ni. Okay, so apabila tertekan macam Luqman cakap tadi, semangat belajar dah turun, kita demotivated, kita rasa nak give up semua. So kita kena cari alternatif baru kan. Kadang-kadang macam mana kita memang nak buat kerja tu, macam adalah dalam diri tu nampak cikgu bagi kerja, okay kena buat, okay kena study balik apa yang kita belajar pagi tadi tu. Tapi kita tak tahu macam mana nak start. And
Basically, we just don't have the motivation to start doing it. We need like something to, you know, make us start doing it. So, for that, untuk Kak Alina dengan kawan-kawan biasa buat Google Meet time malam. So, macam biasa pagi sampai tengah hari or pagi sampai petang kita ada kelas 8 a.m. to kadang-kadang ada kelas sampai pukul 6. Lepas tu, after kelas semua kita rehat apa semua and then malam send Google Meet dalam group chat dengan kawan-kawan and then kita join and kita study sama-sama. So kalau dekat sekolah semua, kita study group dekat kantin, dekat library, dalam kelas ke, untuk macam channel untuk kita implikasikan benda tu dekat orang ni kita, kita buat study group dekat Google Meet. So macam tengah-tengah study tu kita bolehlah tanya kawan kita, kau buat macam mana soalan ni? Macam mana nak jawab? Tak sure lah. Apa maksud lecturer ni? Pagi tadi dia cakap macam ni. Aku tak faham. And then through Google Meet tu kita bolehlah kira macam study group dengan kawan but online. And I think most of you ada yang video call dengan kawan juga kalau nak buat kerja macam group work. And sorry, my brother pun dia selalu, my brother form 4 right now, kelas 4 kindy, and dia selalu video call dengan kawan dia, selalu buat kerja sama-sama. So tak adalah rasa macam dah lah duduk dekat rumah, belajar sorang-sorang, rasa lonely, lepas tu nak ada motivation tu susahlah kan kalau sorang-sorang. So that brings us to the next point. Macam kalau dekat sekolah, kita dalam kelas kita tengok kawan kita study. Macam kita tengok dia study, cakap aku belum study yang tu lagi. So bila kita nampak kawan kita dah study tu, mesti kita rasa macam aku kena study lah. So that's why it's important to macam communicate dengan kawan kita, macam kita kena tengok progress dia sebab each and every one of us has this sense of competitiveness in us. So mesti kita mesti ada rasa macam nak sama lah dengan orang lain or be lebih daripada dia. So it's important to keep in touch with your friends, macam their progress, so you know what you're supposed to do and all that. So yeah, it's hard sebab kadang-kadang kita tak nak buat benda yang kita perlu buat. So we need our friends to help us juga sebab everyone is struggling through this online class. So akhir kata, online class is hard but macam mana pun we have to find a way to make it work for ourselves juga in the future. Thank you. Thank you Kak Adlina. So solusi dia macam Kak Adlina cakap, cari inisiatif dan alternatif yang baru. Macam Kak Adlina, kita tahu kan kita tak boleh nak keluar dengan kawan-kawan, nak pergi belajar sama-sama, nak pergi library macam kita selalu buat kat sekolah dulu. So dan dalam keadaan sekarang ni, apa yang kita boleh buat, kita boleh buat video call and Google Meet macam Kak Alina buat. Sebab kita pun, walaupun kita dalam keadaan sekarang ni, kita masih lagi kena belajar and teruskan belajar. So kita boleh buat something yang baru macam Kak Alina buat, buat Google Meet dengan kawan-kawan and buat discussion sama-sama. So like kita tak tertinggal walaupun kita dalam keadaan sekarang ni. Cari jalan untuk kita belajar juga. Okay, seterusnya saya nak tanya Kak Aisyah. Kita bawakan pula soalan kepada Kak Aisyah. Apakah solusi yang boleh kita gunakan dalam menyahut cabaran norma baru? Silakan. Okay, terima kasih Wafa. Aisyah sebenarnya agree with what Kak Ad cakap sebab kita orang dekat sekolah, kita ada group success ni tau. Group success is like basically macam study group dengan rakan-rakan yang you pilih and then you would have like a discussion session with them. And I think it's very effective sebab kalau kita orang lain belajar, dia secara langsung akan motivate us to study. But at the same time, sometimes kita tak boleh nak rely on other people. And like kalau kita ada study group ni, selain daripada study, kita pun kadang-kadang kita use them as our own emotional support kan. So this emotional support, Aisyah mostly tadi bila Aisyah kata pasal punca kesan, I'm more to like emotion kan. So we have to be smart when handling our own emotion. So first, sometimes kita boleh nak rely on other people. So we have to rely on ourselves. Sebab kenapa kita boleh rely on other people is because other people, they go through something that they don't talk about. And imagine if you talk
about your problem to that someone yang tak talk about their problem, then benda tu akan jadi satu beban untuk kawan you. So kita tak naklah macam menyusahkan orang lain. So kita kena berdikari dalam mengendalikan emosi kita. So it's untuk Aisyah, bagi method Aisyah, if Aisyah rasa depressed ke ataupun Aisyah rasa anxious about something, I tend to betulkan mindset Aisyah dengan ingatkan diri Aisyah dengan perkara-perkara yang Aisyah be grateful for. Sebab Aisyah pernah tengok satu interview ni with this one actor yang Aisyah suka. So this actor, dia cakap dalam interview, if you tak suka tempat yang you ada dalam keadaan tu sekarang, you have to find that one thing that you can hold on to. Maksudnya, apa maksud dia? Dia kata, kita semua tak suka pandemik ni kan, tapi kita tak boleh lah tak masuk online class just because kita tak suka pandemik ni. So that's why kita kena cari that satu benda dalam satu hari tu untuk jadi satu highlight ataupun jadi satu penggerak untuk kita get through the day. For example, untuk PDPR ni, Aisyah walaupun Aisyah malas sekalipun nak masuk kelas, Aisyah akan sediakan satu coffee supaya Aisyah rasa benda tu boleh motivatekan diri Aisyah. And that is what do they mean, what does the actor mean by being grateful for the smallest thing. And tu dari segi pengendalian emosi. And dari segi belajar pula, Aisyah rasa it's really important for us to betulkan niat. Sebagai umat Islam sekalipun, kita memang familiar with inna a'malu binniat kan. Setiap amalan yang kita lakukan mesti bermulakan dengan niat. So bila kita dah ada niat yang betul untuk belajar, kita letaklah orang tu dalam keadaan macam mana sekalipun, dia akan cari satu cara untuk belajar dengan lebih efektif. So maksud Aisyah, macam mana kita nak betulkan niat ni, ada some of my friends, they would cakap yang oh dia nak belajar because dia nak successful. I agree, kita belajar nak successful, but the main priority of belajar is to gain knowledge for itself. Because if you belajar because of the knowledge, benda tu, ilmu tu akan resap dalam otak you dengan lagi senang. It's easy to say like that. And that is one way for you to shift your mindset lah. And then second thing is this kata-kata from my physics teacher, teacher Rosita. Dia ada mention about this kata-kata Greek, iaitu ora elabora, iaitu kita kena berusaha dan berdoa. Selepas kita dah berusaha untuk belajar, jangan lupa untuk kita berdoa kerana sesungguhnya Tuhanlah tempat kita bergantung. Okay, itu saja. Thank you Kak Aisyah. So Mufa pun rasa itu satu solusi yang betul lah. Okay, macam Kak Aisyah cakap mula-mula tadi, berdikari kendali emosi. Maksudnya kita betulkan mindset kita, macam contohnya macam Kak Aisyah buat, dia rasa macam nak bersyukur, dia betulkan mindset lah, rasa bersyukur, and then supaya kita ada niat yang betul. Macam yelah, kita sebelum belajar, kita elok kita ubah niat kita dulu. Kita betulkan niat kita nak belajar, nak cari ilmu kan, betul tak? And kita kena berdisiplin and niat dengan baik sebelum kita belajar. Okay? Dan last sekali, kita nak dengar solusi daripada Luqman. Apakah solusi terbaik yang boleh Luqman kongsikan kepada rakan-rakan yang sedang mendengar sekarang? Silakan. Okay, terima kasih Wafa. Saya akan menceritakan solusi saya lah. Sebab seperti saya mention sebelum ni, saya ada satu tahap tu di mana saya nak putus asa dah. Tapi solusi saya ni mungkin untuk setengah orang pelik, tapi bagi saya sangat berkesan. Jadi solusi saya ialah, saya menganggap kelas online ni seperti kelas biasa, seperti seolah-olah kita nak pergi ke sekolah. Maksud saya macam ni. Contohnya, keesokan harinya sekolah. Apa yang kita buat malam sebelum tu? Kita mesti kemas beg, kemas baju, kemas buku dan siapkan homework dan semua itu. Jadi saya jadi supaya kemudian saya akan pastikan saya tidur awal. Sebab saya tahu, saya kenal diri saya dan saya tahu saya perlu tidur sekurang-kurangnya 8 jam untuk menghadiri kelas online di mana yang kita semua tahu bermula pada 7:30 pagi. Dan kita semua tahulah kalau kita tak cukup tidur, nanti kita tertidur dalam kelas. Dan kita semua tahu, dan mungkin setengah orang pernah melalui di mana kelas dah lama habis tapi ada orang masih tertidur. Kemudian cikgu ambil gambar, cikgu hantar dalam grup kelas.
dah kat situ dah malu dah. Tapi balik kepada poin saya, saya akan tidur awal, kemudian saya akan pastikan diri saya bangun sekurang-kurangnya sejam sebelum 7:30. Bermakna saya akan bangun pada pukul 6:30. Jadi saya akan bangun, mandi, solat subuh, sarapan tu paling penting, sebab kita tak boleh nak pukul di dalam kelas dengan perut yang kosong. Kerana kita akan, apabila guru sedang mengajar, kita akan fikir, oh lapar nak makan lah, kat bawah ada apa eh. Oh lepasnya ada kelas ni lagi, oh lama lagi baru boleh makan ni. Jadi kita terganggu dan tak fokus dalam kelas. Kita tak dapat nak menyerap apa yang cikgu ingin menyampaikan. Selain itu, saya juga akan bila saya dah breakfast tu, saya akan duduk di meja dan tunggu. Seolah-olah macam kita sampai sekolah, kita duduk kat meja, kita tunggu cikgu datang masuk kelas. Sama juga, saya duduk kat meja, saya buka WhatsApp dekat laptop saya, saya tunggu mana-mana, saya menunggu guru message nak hantar link kelas pada pagi itu, ataupun mungkin assignment sahaja. Dan kemudian itulah motivasi saya. Saya macam menipu diri, macam okay, kita masih nak pergi sekolah ni. Jadi akhir kata, jangan mudah putus asa. Teruskan perjuangan. Jangan kita biarkan cabaran seperti norma baru ini buat kita berhenti untuk belajar. Jangan. Kerana masa depan kita masih ada lagi. Sekian, itu sahaja daripada saya. Thank you, Lokman. So, betul lah apa yang Lokman cakap tadi tu memang sangat penting. Pengurusan diri, pengurusan masa sebelum kelas start. So, kita pun macam Lokman cakap, kalau ada kelas awal, bangun pagi awal. So, that kita boleh prepare, kita mandi siap-siap, kita breakfast, kita sediakan buku. So, that kita ada masa. Takkanlah, contohnya macam kelas start pukul 7:30. Lepas tu 7:30 nak bangun. Lepas tu tak basuh muka, terus masuk kelas. So, benda tu macam, faham tak, macam dia, kita tak fokus dalam kelas, kita boleh tertidur dalam kelas. And tidur dengan cukup pun memang penting sebenarnya. Maksudnya macam Rumah cakap, dia tidur 8 jam. Dia memerlukan 8 jam masa untuk tidur. So bila kita ada masa yang cukup untuk tidur, kita boleh fokus dalam kelas. Kita tak rasa ngantuk and tak rasa macam, yelah macam tidur dalam kelas. So apa pun pernah buat, tapi cubalah untuk memperbaiki diri kan. Okay. Okay, Alhamdulillah kita selesai mengupas topik menyahut cabaran norma baru dalam forum Santai Minggu PRS pada hari ini. Terima kasih kepada semua ahli panel kerana sama-sama membantu kita mengupas persoalan-persoalan ini. Okay, untuk makluman rakan, sebenarnya kita memberi ruang kepada semua yang ingin bertanya soalan, boleh bertanya dalam ruangan chat di YouTube Live untuk diajukan kepada ahli panel. Ahli panel akan menjawab secara langsung soalan-soalan yang diajukan. Okay, sementara tu kita lihat dulu soalan. Dekat sini ada banyak sangat cikgu yang sokong-sokong ahli panel. So terima kasih kepada panel sebab yalah dapat pujian kan. Tak bilang. Okay, sebentar ya. Okay, ada soalan ya. Okay. Soalan daripada Muhammad Hazim Raz Amir. Okay. Soalan dia, macam mana kalau, soalan dia macam mana kalau tak fokus ketika belajar sebab bosan ketika belajar. So, belajar atas talian, bosan ketika belajar atas talian. Jadi soalan tu, Kak Ed boleh tolong jawab. Okay, macam mana nak, basically macam mana nak buat kita interested untuk dengar kelas kan bila dah bosan. Sebab tak kisahlah siapa-siapa, Kak Ad pun sama. Dengar-dengar macam
okay, kelas kad selalu satu jam, satu jam, satu jam. So in that 1 hour, kita kan online, kita menghadap skrin lama. Lepas tu macam kita tengok je skrin satu hari, menghadap skrin mesti bosan kan. Okay, untuk kad, macam nak bagi rasa lah kita ni macam pelajar. Kalau nak rasa macam kita pelajar, kita buatlah apa-apa, kita duduk ke, kita ambil air ke, kita makan sekali mesti bosan juga kan. So Kak Ed nak, macam nak bagi semangat lebih tu, Kak Ed akan pakai baju kurung, pakai baju, macam pakai baju kelas. Kira macam, sebab kalau Kak Ed tak payah buka kamera pun dalam kelas. Just masuk dengan lecture cakap, baca lecture slide semua. So nak bagi rasa macam kita dekat lecture hall lah katakan. So kita bagi semangat baru, kita selain daripada macam set up dalam bilik tu, macam dalam kelas, kita baju pun kita siap-siap pakai macam kalau korang boleh pakai baju sekolah, biar rasa lah macam we have to do anything we can to make online class fun again. Like macam online class ni rasa macam kita belajar face to face. So yeah, untuk Kak Ed akan ubah suasana untuk bagi lagi menarik. Kalau bosan sangat kelas tu, Kak Ed akan rehatlah kejap. Macam duduk tepi kejap and then make sure masuk balik kelas. Make sure fokus balik. Set your mind to understand what the teacher is teaching us. So, yeah, I hope that helps. Okay. Terima kasih Kak Ed. Okay, kepada siapa yang masih ada lagi soalan, korang boleh tulis sekarang dekat chat room. Sebab sekarang ni kita pun tengah buat sesi jawab soalan kan. So Okay, kita juga ada share link selfie untuk kita kongsi gambar-gambar selfie dekat chat room juga. So korang boleh share gambar korang dekat album tu nanti. Okay. Okay, nampaknya tak ada penambahan soalan. So kita akan teruskan kepada cabutan pertuah, okay? Okay, sekali lagi saya nak minta Kak Adlina untuk cabut dua nombor, satu sampai 7. Okay, Kak Adlina nak dua nombor? Kak Adlina nak pilih nombor 154 dengan 89. Okay, 154 dengan 89. Okay, Kak Aisyah cabut dua nombor? 116 dengan 106. Okay, dan Lokman satu nombor? 136. 136. Okay, sebentar ya. Okay, tanya kepada Nur Balkis Huda, iaitu pemilik kepada 154. Tanya. 89 pula. Iskandar Zulkarnain. Tanya Iskandar. Okay, untuk nombor 116, pemiliknya ialah Nur Khalifatun binti Sumardi. Tanya. Dan 106, Muhammad Ilyas Philipsi. Okey. Tanya Ilyas. Dan nombor 136 ialah Akilah Kristina binti Saiful Bahri. Okey, tanya Akilah dan tanya pada semua pemenang. Jadi itu sahaja cabutan bertuah kita pada hari ini. Alhamdulillah 10 cabutan bertuah kita telah selesai. Tanya kepada yang bertuah. Saya nak ingatkan lagi.
sekali hadiah sebutan bantuan akan diberikan apabila bersemuka nanti. Terima kasih kepada ahli panel atas perkongsian menarik pada hari ini. Sebentar ya, ada satu lagi soalan. Okay, saya rasa ada satu lagi soalan. Okay, daripada Cikgu AB. Okay, murid suka off camera dan kurang respons waktu pembelajaran online. Dari sudut pandangan guru, juga sukar untuk memastikan murid memberi tumpuan atau tidak. Apa pendapat ahli panel tentang isu ini? Okay, saya nak tanya kepada Kak Aisyah lah soalan ni. Kak Aisyah boleh ke? Okay, terima kasih. So basically nak pendapat tentang buka kamera dengan on mic kan. Sebenarnya benda ni pun satu masalah jugalah PDPR ni, sebab usually students they prefer to off camera and off mic waktu kelas, because especially kelas pagi macam pukul 7:30 tu kan, semua orang memang baru bangun tidur. So dekat situ buka kamera tu dia jadi macam satu masalah lah to some student. Tapi untuk Aisyah sendiri, kadang-kadang kalau Aisyah boleh buka kamera, if Aisyah dah prepare, Aisyah akan buka juga kamera and Aisyah try to have two ways communication with the teacher. Sebab kita pun kesian kat cikgu kan, cikgu pun tak boleh nak identify whether kita dalam kelas or kita tengah tidur kan. So I think students, they should buka kamera, and kalau tak buka kamera sekalipun, at least respond to the teachers when the teacher tengah tanya soalan. Say it is that. Okay, betul sangat Kak Aisyah. Patutnya kita respond kalau cikgu panggil walaupun kita tak buka kamera. Betul tak? Sebab itu memang adab untuk menuntut ilmu untuk mendapat keberkatan. Kesian cikgu tu kan, kadang-kadang cikgu panggil kita tak jawab. Masa cikgu dengan kita tidur. Okay. Okay, dah terima kasih kepada semua penonton yang berada dalam YouTube live sehingga tamat. Jangan lupa like dan subscribe PRS SMK Taman Melawati punya channel. Sebelum kita akhiri, minta AJK memuat naik link kehadiran di chat room. Mohon hadirin mengisi link kehadiran di ruangan tersebut sebab kita sediakan sijil penyertaan. So, mohon semua isi ya supaya kita semua dapat sijil. Okay. Link pun dah kita dah pin link tu, korang boleh tengok kat chat untuk isi. Okay, sementara akan mengisi link kehadiran yang baru dimuat naik, saya akan membuat sesi penutup majlis ini. Okay, selaku moderator hari ini, saya ingin memohon maaf jika ada kekurangan sepanjang mengendalikan majlis ini. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada semua pihak yang terlibat dan menyokong semua program yang dianjurkan oleh unit bimbingan dan kaunseling sekolah. Teruskan menyokong program-program dari kami. Harapan saya adalah agar forum ini memberi manfaat kepada semua rakan saya dan rakan lain dalam usaha menghadapi cabaran norma baru. Begitu juga kepada saya sendiri. Kita perlu sentiasa menjaga diri dan berdoa supaya pandemik ini hilang agar kita dapat kembali ke sekolah seperti biasa. Sekian dari saya. Hashtag kita jaga kita. Kita jumpa lagi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.